Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kuliah, kita sambung kepada, kita ulang kaji balik apa yang kita dah belajar pada minggu lepas, iaitu accessing array. Ini kita ulang kaji sedikit. Okay, array index. Setiap array ada index. Okay, the array element are accessed through the index. Element-element di dalam array, okay, kita access dia melalui index. In Java, the index of an array always start with 0. Okay, index di dalam array sentiasa start dengan 0. They never start with 1 or any number other than 0. Dia tidak mungkin start daripada mana-mana nombor lain kecuali 0. If length of an array is n, jika panjang array tersebut adalah n, the last element will be array name, nama array tersebut, n tolak 1. Apa maksud dia ya? Kita lihat gambar berikut. Okay. Array index eh. Kita dah kita declare and create, iaitu integer. Okay. Bagi satu array yang bernama h adalah new integer dengan element atau length dia adalah 5. Okay. Okay, jadi bermaksud kita ada 5 kotak di dalam lukisan ini. Di mana kotak yang sebelah kiri yang paling awal indeksnya 0. Okey. Ini maksud yang ayat tadi. Okey, ayat tadi kata in Java, tengok poin nombor 2. The index of an array always start with 0. Okay, lihat gambar ni. Okay, gambar ni kita lihat indeksnya start daripada 0. Then kita lihat length dia 5. Length 5 bermaksud kita ada 5 kotak atau 5 elemen di dalam array tersebut. Okay. Jadi kita ada index 0, index 1, index 2, index 3, index 4. Lihat, apabila length dia 5 atau elemen dia 5, index terakhir adalah 4 kurang 1. Ini yang dimasukkan dengan point nombor 3. If the length of an array is n, okay, dalam contoh gambar ni n itu adalah 5. The last element will be array name. Array name dalam gambar ni ialah, nama array ni ialah h. Okay, array name ni ialah h n-1. n-1 4. Okay, jadi maksudnya element terakhir adalah index 4. Okay, sebab length 5, index terakhir dia 4. Sebab 5 tolak 1 jadi 4. Ini yang dimasukkan dengan n-1. Okay, ini kita dah belajar pada minggu lepas, tapi kita ulang kaji. Okay, sekarang ni kita nak belajar accessing an array. Okay, mula-mula kita belajar istilah initializing array element. Initialize an array by assigning value one by one. Let's say kita buat satu array nama temp, T-E-M-P. Okay, jenisnya double dan bilangan element atau length dia 5. Okay. Jadi kita boleh isi satu persatu. Temp kosong bermaksud temp pada indeks kosong kita isi 33.3. Temp pada indeks 1 kita isi 31.5. Temp pada indeks 2 kita isi 29.0. Temp pada indeks 3 kita isi 30.2 dan temp pada indeks 4 kita isi 38.7. Ini kita panggil initializing array element. Okay, cara kedua untuk initializing array element, kita buat sebaris macam ni. Ini lebih ringkas berbanding dengan cara yang ini. Okay, cara yang ini kita lihat kita kena buat 5 baris. Okay, cara yang ini kita hanya buat sebaris saja. Di mana kita buat, kita declare data type dia double. Okay, kemudian kita tuliskan blank box. Okay, tanda array lah ni. Kemudian tuliskan nama array tersebut, temp. Kita buat tanda equal. Kita buat tanda curly bracket, pembuka curly bracket. Dan kita nyatakan elemen-elemen di dalam array tersebut. Setiap elemen kita asingkan dengan koma. Dan kita matikan dengan penutup curly bracket dan semicolon. Okay, ini cara kedua. Jadi kamu boleh buat cara pertama yang lebih panjang seperti ini, ataupun cara kedua. So saya suggest kamu buat cara kedua lah.
kalau nak type coding, okay, sebab cara ni lebih pendek. Cara ni dipanggil initializing array element. Apa maksud initializing array element? Setiap index kita masukkan element. Kalau dalam contoh depan mata kamu ini, index 0 hingga index 4, kita masukkan setiap element. 33.3 pada index 0, 31.5 pada index 1, 29.0 pada index 2, 30.2 pada index ketiga, 38.7 pada index yang keempat. Kita masuk satu persatu element di dalam index. Okay. Okay, itu cara yang kita isi. Okay. Cara ini kita isi. Maknanya kita coding tu dah isi. Index 0 33.3, index 1 31.5 dan seterusnya. Begitu juga yang ini. Kita terus codingkan nombor-nombor elemen tu ataupun isi-isi elemen tu kita codingkan di dalam code. Okay. Tetapi bagaimana pula kalau kita nak user masukkan index tersebut, okay, contents index tersebut daripada keyboard. Okay. Macam mana kita nak masukkan daripada keyboard? Okay. Saya akan tunjukkan sebentar lagi. Right. Okay, saya dah sediakan template dia. Okay, ini cara pertama. Cara pertama ialah kita nak masukkan 5 elemen, okay, ke dalam satu variable bernama temp. Okay. Kita masukkan 5 elemen. So macam mana kita nak buat? Okay, macam mana kita nak buat? Pertama sekali kita mesti declare lah. Declare and create. Okay, kita tulis nama data type empty box. Kenapa kita perlu empty box? Sebab ini adalah array. Nama array tersebut equal to new. Tuliskan balik nama data type tersebut. Tetapi box ni kamu isi dengan bilangan elemen. 5 ni dipanggil length. Okay, 5 ni kita panggil dia sebagai length. Okay. Okay, macam mana nak buat? Okay, let's say kita nak masukkan 5 jenis data. Kita kena buat satu persatu. System.out.print. Okay, let's say kita kata enter data. Okay, enter data. Okay, kemudian data tu kita nak simpan. Simpan kat mana kelas? Kita nak simpan dekat temp. Betul tak? Eh? Kita nak simpan kat temp. Jadi kita type temp. Okay. Kita nak type temp, kemudian kita nak simpan kat index berapa? Okay, kita nak simpan kat index 0. Okay. Ni equal to, kita gunakan SC kan ni? Sebab saya gunakan scanner ni SC. Okay. SC dot. Okay. Next. Oleh kerana kita gunakan double, pastilah kita gunakan next double. Ha, ini cara nak masukkan data dari keyboard ke dalam array. Okay. Pertama sekali kamu tulis macam biasalah. Enter data. Okay, yang ini nak masukkan ke dalam temp. Cuma yang benda baru kamu belajar ialah di sini kita kena masukkan dia punya index. Okay, tanda box kosong ni. Box. Dalam box ni kamu tulis kosong bermaksud untuk kali pertama tekan enter, dia akan masukkan pada index kosong. Okay, kita nak buat 5 kali kelas. Jadi kita kena copy lah ni untuk memudahkan kita buat semua ni. Eh. Kita copy. Okay, kita paste. Jadi tukarlah. Tadi index kosong. Sekarang kita buat index 1. Okay, kita buat sampai index 4 lah. Okay, copy lagi. Paste. Sekarang kita buat index 2. Okay. Copy, paste. Okay. Paste. Sekarang index 3. Okay. Okay. Dan last kali, paste. Kita buat index 4. Jadi, komputer akan baca sebanyak 5 kali untuk ambil data. Okay. Dan dia masukkan ke dalam temp kosong. Okay, temp index 0, temp index 1, temp index 2, temp index 3, temp index 4. Okay.
Jadi kalau kita nak pamerkan data, nak tunjukkan data, okay, macam mana? Okay, system dot out dot print line. Okay, kamu tahu kan yang ini print. Kalau print, kalau sebelahnya ada soalan, enter data, tak perlu tulis print line. Tapi kalau kita nak paparkan apa yang telah kita simpan, kita kena letak print line. Okay. Okay, the data, the entered data yang dimasukkan, the entered data is, okay, kita boleh buat macam ni. Okay, cara nak ambil je ialah macam biasalah. Kita ambil, tekan plus kan. Temp, kita ambil daripada file temp. Tetapi index berapa? Index kosong. Kalau kita nak ambil daripada index kosong, okay. Jadi kita nak ambil satu per satu. Okay, kita nak ambil satu per satu. Jadi kita boleh copy. Okay. Daripada index kosong, kita ambil index satu pula. Okay, kemudian kita ambil jawapan. Kita ambil output lah. Ambil output daripada index 2. And then kita ambil daripada index 3. And then kita ambil daripada index 4. Okay. Index 4 bermaksud kita ada 5 elemen ya. Right. Kemudian kita matikan dengan 2 curly bracket. Okay. Okay. Kita save. Saya savekan sebagai input array 1. This one nama dia. Okay, kita try compile. Wait, ada sesiapa yang salah? Saya buat salah. Sekejap eh. Okay, saya nampak. Saya tak letak ni eh. Saya tak letak penutup. Kadang-kadang saya pun silap. Tak perasan tadi. Okey. Saya balik. Masih ada lagi. Apa pula ni? Oh. Sistem. Oh ni ha. Kelas sama. Oh, hai. Sistem. Okay. Dia je salah. Alright. Kita perasan. Alright. Okay. Betul lah ni. Okay, lihat eh. Bila saya run. Enter data. Okay. Saya nak masukkan sifir 5 lah. Okay. Sifir 5 ni saya masukkan index 0. Okay. 10 ni. Okay, data 10 ni saya masukkan index 1. 15 ni saya masukkan index 2. 20 ni saya masukkan index 3. Dan 25 ni saya masukkan index 4. Okay. The entered data is 5.0, 10.0, 15.0, 20.0, 25.0. Walaupun saya masukkan nombor integer, oleh sebab kita declare nombor tu double, jadi dia akan keluarkan nombor tu sebagai dah double. Okay. Nampak? Ini cara-cara kita nak masukkan data di dalam index. Okay? Kita kena buat satu per satu. Kalau kita nak masukkan dekat index kosong, kita kena tulis temp kosong. Kalau kita nak masukkan dekat index 3, kita kena tulis temp 3. Okay? Temp 3 ni kedudukan data yang keempat eh. Temp 1 ni kedudukan data yang kedua. Kamu kena tahu. Right. Okey, cara yang seterusnya ialah kita menggunakan coding for. Kita menggunakan coding for. Okey, jadi kamu akan rujuk kalau kamu pergi website saya, sila rujuk lab 5 task 5. Macam mana nak tukarkan coding while kepada coding for? Okey, before that, sebelum kita pergi coding for, patutnya kita kena tukar dia kepada coding while dulu. Okey, saya akan ajar kamu guna coding while dulu. Right. Okey, yang ini kamu nampak tak apa yang lecehnya? Kamu kena type satu per satu atau copy paste satu per satu. Kalau kita gunakan 5 data,
okey lah kita boleh buat macam ni. Kalau kita gunakan 100 data, 200 data, 1000 data, 1 juta data, kan kita nak copy paste, copy paste, copy paste macam ni banyak kali, tak boleh kelas. Dia adalah satu benda yang redundant, okay? Benda yang buang masa. Jadi kita kena gunakan while, okay? Kita kena gunakan while. Okay, saya akan jadikan coding ini kepada bentuk while, okay? Jadi saya buka file yang nombor 2. Okay, saya dah sediakan template dia. Jadi kita nak buat file yang coding berbentuk while. Okay, kita buat yang pertama dahulu. Kita buat yang ini, inputkan data dulu. Saya nak buat yang ini dulu, iaitu enter data ni. Okay, saya nak buat dalam bentuk while. Okay, while kan bentuk ulangan. Kamu nampak tak benda ni berulang sebanyak 5 kali. 5 kali kita kena masukkan data. Jadi kita boleh gunakan while untuk pendekkan coding ini. Okay, so kita kena declare dulu dia punya counter. Okay, let's say integer i. Okay, kita mulakan dengan kosong. Saya nak ajar kamu mulakan dengan kosong sebab kita gunakan index pada array bermula dengan kosong. Jadi kamu kena biasakan index i equal to 0. Eh, sebab kita pakai array. Ni cerita array. Cerita array memang sentiasa i itu bermula dengan kosong. Sentiasa i bermula dengan kosong sebab kita dah belajar dalam slide ini. Okay, kita buka balik nota. Okay, dia kata nota nombor 2. In Java, the index of an array always start with 0. Always start with 0. Jadi bila kita buat programming, counter kita mesti start with 0. That's why saya declare integer i equal to 0. Okay, faham eh? Okay, while. Okay, kita nak buat i. Okay, less than. Okay, kalau 0, 0, 1, 2, 3, 4. So, i is less than 5 lah. Okay, i is less than 5. Okay, ada lagi satu cara untuk tulis 5 ni tau. Okay, kamu tahu kalau 0, kalau kita bermula dengan 0, bermaksud pusingannya lah pusingan 0. Okay, kamu kira dengan jari. 0, 1, 2, 3, 4. 5 looping. Okay, jadi nombor yang terbesar ialah 4. That's why saya tulis i is less than 5. Cara kedua ialah selalunya di dalam coding kita tak tulis macam tu. Okay, ni saya ajar eh. While tu kamu tulis i is less than length, kamu type length dot, okay, nama array tersebut. Nama array ni ialah temp. Jadi kamu boleh buat length dot temp, tutup kurungan. Okay, kamu kena biasakan tulis coding ni. Coding ini length dot temp merujuk kepada 5. Jadi sebenarnya kamu tak tulis length.temp ni pun tak apa, tetapi nanti kamu terlupa sebab dalam banyak soalan kita akan menggunakan coding length.nama array tersebut. Kalau kamu buat i is less than 5 ni pun boleh. Jawapan dia tetap ada. Sama je. Dia buat pusingan sebanyak 5 kali. Yes. Tetapi saya nak ajar kamu dari segi coding. Dari segi coding, nombor 5 ini, nampak nama saya highlight ni. Nombor 5 ini boleh ditukar pada coding ini. Sorry. Salah pula. Tulis kat bawah ni. Length dot nama coding, nama array ni apa? Temp. So kita buat i is less than length dot temp. Length dot temp ni merujuk kepada angka 5 ni. Faham? Okay. Alright. Kita buat pembuka curly bracket. Okay. Apakah ayat yang kita nak ulang? Kita nak buat system.out.print. Apa tadi ayat yang kita buat? Enter data. Ayat ni nak diulang sebanyak 5 kali. Okay. Jadi pusingan 0 hingga pusingan 4. Okay. Pusingan 0 hingga pusingan 4 ada 5 data.
okay, ataupun kita gantikan dengan coding lang.temp. Okay, biasakan buat yang ini. Biasakan buat yang ini. Okay. Okay, next. Kita dah tulis enter data, kita nak ambil daripada keyboard. Okay, kita nak ambil daripada keyboard. Kalau kamu lihat programming sebelum ini, okay, kalau kita nak ambil daripada keyboard, kita nak masukkan ke dalam memory. Pada indeks kosong, kita tulis temp kosong. Kalau kita nak masukkan dekat indeks 1, kita tulis temp 1. Tapi kalau kita nak buat dalam bentuk while, macam mana? Macam biasa, kita type dia punya nama array dia, temp. Okay, temporary, eh, sebenarnya temporary. Okay, kita buat box. Okay, buat box. Jadi box tu, kita gunakan pemberi ubah i. Sebab i tu merujuk kepada indeks. Okay, i tu merujuk kepada indeks. Jadi temp i equal to sc dot next double. Okay. Dan kita matikan dengan penutup curly bracket. Saya ke dalam sikit. Ah. Okay. Jadi yang ini, tiga baris ini mewakili barisan ini. Nampak kita dah pendekkan. Okay. Daripada berapa baris ni? Baris 8 hingga baris 17 ni, saya dah pendekkan kepada baris 8 hingga baris 12 ni. Kita dah pendekkan. Lebih senang. Okay. Okay, sekarang kita nak tukarkan yang ini, output ni pula, kepada bentuk while. So kita boleh buat outputnya dalam bentuk while. Okay. Tapi bagaimana caranya? Okay, oleh kerana index yang ini kita dah ambil i, kita kena ambil huruf lain. Okay, kita kena ambil huruf lain. Okay, let's say saya kata saya nak declare integer j. J equal to 0. Ingat ya, bermula dengan 0 eh. Okay, kita nak output tu keluar 5 kali. While j is less than k. Okay, macam mana saya kata? Kita buat lang dot dot apa? Nama array tu ialah temp. Jadi lang dot temp. Okay. Okay, perkataan tu kita nak keluarkan apa? Kita lihat. Kita lihat programming sebelum ni. System.out.println enter data is ni. Okay, kita boleh copy ni. Okay, saya masukkan ke sini. Dan temp ini yang empat ni kamu gantikan dengan i lah. J. Sebab kita gunakan yang kedua ni hurufnya j. Jadi while ni kita kena gunakan j. Okey, nombor satu ni saya tertinggal satu. Apa dia kelas? Saya tertinggal counter plus plus ataupun i plus plus. Saya tertinggal. Okey. Yang ini pun nanti kamu kena buat j plus plus lah. J plus plus semicolon. Okay, kemudian kita matikan dengan penutup curly bracket. Okay, kita indent sikit. Yes, macam ni. Okay, jadi kamu lihat barisan 19 sampai 23 ni kita boleh pendekkan menggunakan while. Okay, this one. Okay, kepada barisan 15 hingga 19. Okay, jadi kita dah jimat 9. Okay. Alright. Mungkin saya compile ni ada benda-benda yang saya salah. Kita compile dululah. Compile dulu. Okay, apa yang saya salah di sini? Lang dot cannot find lang dot temp. Tak boleh find pula. Temp betul. Sepatutnya boleh kelas eh. Simbol variable length. Variable length. Memanglah tak ada variable length. Length ni coding. Kita apalah. Kita gantikan dengan
5. Cuba tengok dulu. Sebenarnya boleh ke lah. Nanti kejap lagi kamu tengok. Saya buat menggunakan coding 4 pula eh. Coding 4 dia boleh buat. Kenapa coding 4 tak boleh buat? Compile dulu. Boleh pula. Sebenarnya coding length .temp tu boleh kelas. Di mana length tu bukannya variable, dia adalah coding. Kita tak panggil dia variable. Okey. Tak apa. Kita buat ni dulu. Okey, enter data kita buat CV 5 balik. 5 10 15 20 25. Okey. Sama macam tadi, cuma codingnya dah lain sikit. Okey. Okay, yang ni nanti 5 atau length.temp ni saya akan verify nanti. Tapi saya rasa bila kita buat yang kali ketiga, dia boleh ke lah sebenarnya eh. Dia boleh. Okay. Mungkin ada sesuatu yang saya tinggal. Okay, kita lihat balik nota. Okay, nota tadi. Okay, tak ada dalam ni eh. Kita yang ini yang depan mata kamu ni dia gunakan for. Jadi sebelum gunakan for ni, kamu kena rujuk let 5 task 5 dalam saya punya video. Macam mana nak tukarkan while kepada for. Okay, nampak tak? Ha. Kamu nampak kat depan ni saya tulis. Oh, kena tulis temp.length. Okay, saya terbalik. Jadi tadi betul lah. Okay, yang ini saya kena buat nama array tersebut baru tulis length. Okay, sorry eh. Tulis nama array dulu. Baru tulis length. Right. Kita cuba kejap. Ah, betul eh. Jadi nombor 5 ni kamu boleh gantikan dengan coding temp. Temp ni nama array tersebut. Belakang ni dot length. Sorry kelas, saya terlupa. Ingat length dot temp. Okay. Apa, saya pun manusia biasa. Kadang saya ingat, kadang saya lupa. Alright, kan boleh kan? Okay, sekarang kita nak buat. Okay, yang ini kita buat cara lama. Maknanya kita copy paste. Kalau 5 data, 5 kalilah. Kita kena copy paste. Okay. Yang ini kita buat cara apa? Gunakan while. Okay. Gunakan while. Seterusnya kita akan gunakan for. Okay. Saya cakap, kalau kamu nak tahu macam mana nak tukarkan while kepada for, kamu kena rujuk saya punya video amali lab 5 task 5. Okay, kamu boleh tengok kat saya punya website. Pergi cari video tu. Kalau saya tak nak tunjuk video tu di dalam pembelajaran pada hari ini. Okay. Nanti kan jadi panjang. Okay. Right. Sekarang ni saya nak pendekkan. Okay. Saya nak pendekkan lagi. Boleh pendekkan lagi kelas saya. Benda alam ni boleh pendekkan lagi. Walaupun yang ini daripada cara copy paste ni dipendekkan jadi while. Okay, ni jadi while. Dia ada lagi pendek lagi pun ada. So kita pergi buat file yang ketiga. Kita nak pendekkan. Okay. Jadi kita gunakan coding 4. Coding 4 dengan coding 1 adalah, coding while adalah adik-beradik. Sama saja. Okay. Okay, jadi kita lihat balik. Coding yang while ni, kita nampak integer i equal to 0 declare sebelum while. Okay. Di atas while dia declare. Tetapi untuk coding for, kamu declare integer i equal to 0 tu di dalam coding for. Okay. Kamu declare di dalam coding for. Kemudian kamu pisahkan dengan dengan semicolon. Okay, next. Next, kamu ambil condition ni, i is less than temp.length. Okay, saya copy lah. Okay, kamu letak di bahagian tengah-tengah. Di sini. Okay, selepas semicolon ni. Jadi, ini initialiskan i equal to 0. Yang ini kamu letak condition. Conditionnya i is less than temp.length. Okay, kamu letak semicolon sekali lagi untuk pisahkan dia. Okay, nombor 3. Okay, lah, kamu lihat. Kamu ambil i++ ni. Okay. i++ ni kamu letak kat bahagian 3 ni.
Okay, sorry, kenapa dia tak buat I++? I++, okay. Jadi kamu tutup. Okay. Jadi apa yang perlu kita buat ialah kita type for, kamu initialisekan counter I equal to 0. Okay. Pisahkan dengan semicolon. Okay. Masukkan condition I is less than temp.length. Pisahkan dengan semicolon. Okay. Kamu masukkan counter increment I++. Okay. Dan kita boleh letak curly bracket di situ. Semua benda tu kita dah copy. Jadi, okay, ini kita dah ganti ke dalam sini. Okay. Condition ini, I is less than temp.length. Kita dah masukkan ke dalam bahagian tengah ni. Dan I++, kita dah gantikan di bahagian sini. Okay, apa bahagian yang kita tak ganti, kita tak alih. Yang kita tak alih ialah bahagian sini. Jadi yang ini kamu copy ataupun kamu tulis. So inilah isi kandungan untuk for. Okay. Dan matikan je dengan penutup curly bracket. Okay. Jadi nampak tak? Saya menukarkan. Ini. While ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6 baris ini kepada for. Jadi 4 baris. Okay. Okay, kita baru buat yang atas tadi. Kita buat yang bawah ni pula. Okay. While yang ini pula. Yang paparkan enter data is whatever. Okay. Sekarang ni kita nak buat yang ini pula. Okay, lagi sekali eh. Kita gunakan for. Okay, mula-mula tulis for. Kemudian tulis kurungan. Okay, kita tengok program kita sebelum ni. Kita declare integer j equal to 0. Jadi kita ambil ini, copy. Kita masukkan ke bahagian 1, for. Clear? Okay, kita pisahkan dengan semicolon. Then, kita ambil condition dia. J is less than temp.length. Kita copy. Termasukkan bahagian 2. Okay. Kita pisahkan dengan semicolon. Okay. Yang ketiga, kita ambil J++. Kita copy. Allah, kita paste pula. Okay. Kita copy. Kita masukkan ke bahagian ketiga atau bahagian terakhir. Kita tutup kurungan. Kita buka dengan pembuka curly bracket. Okay, apa yang kita nak isi dalam for? Benda-benda yang kita tidak copy paste. Okay. Yang inilah kita tak copy paste tadi. Okay, kita copy yang ini. Kita masuk di sini. Nampak? So kita boleh matikan kita punya for dengan curly bracket. Bawa ke indent sikit. Alright. Okay. Jadi daripada 1, 2, 3, 4, 5 baris ini, kita dah jadikan dia sebanyak 1, 2, 3 baris. Okay. Nampak tak perubahan dia? Okay, kita lihat file yang pertama. Ha, ni 5 baris. Okay. Tapi codingnya panjang. Okay. Memanglah jadi 5 baris juga, tapi codingnya lebih pendek sedikit. Okay. Yang file ketiga, kita jadi 3 baris. Lebih pendek. Okay, saya save. Okay, tools, compile. Okay, berjaya. Okay, sama juga macam tadi kan? Cuma codingnya lain. 5, 10, 15. 20, 25, 4, sama. Jadi tiga-tiga file saya ni semuanya cara nak masukkan datanya sama. Tetapi codingnya berbeza-beza. Di mana file yang pertama codingnya lebih panjang dan lebih leceh. Okay, setakat 5 data bolehlah kamu copy paste 5 kali. Tetapi kalau 1000 data kan kamu nak copy paste 1000 kali.
That means kita kena pergi kepada file yang kedua. File yang kedua, okay, dia menggunakan while. Okay. Tapi menggunakan while, dia sedikit panjang berbanding kita gunakan file nombor tiga, iaitu menggunakan for. Jadi kamu pada pada topik array ini, kamu dah kena biasakan menggunakan for. Okay, coding for. Okay, coding while dengan coding for adik-beradik sama. Cuma coding for ni lebih pendek. Okay, lebih pendek. Jadi itu yang saya nak ajar kamu untuk kuliah pada hari ini. Jadi kamu dah boleh faham apa yang dimasukkan dengan slide ini. Okay. Initialize array element. Frequently array are processed within for loop. Kita gunakan for loop. Okay. Coding for lah. We can write a repetition code using for or while. Nampak? Kita boleh gunakan for ataupun while to read value into an array, untuk membaca value daripada ataupun ke dalam array. Macam tadilah saya buat programming tadi. Okay. Okay, accessing an array. Yang mana? Accessing yang array yang saya buat yang ini. Ni. Ha, ni accessing an array. Okay. Ni, yang ini, tanda belakang ni. Maknanya, kalau kita gunakan variable j sebagai counter. Okay. Jadi, dalam box ni kita tulis j. Kalau saya gunakan variable i sebagai counter. Okay. Maka di dalam ni kita kena gantikan dengan i. Okay, contohnya ni ha. Ni saya gunakan i, so i. Ikutlah variable, nama variable kamu gunakan. Okay, itu masuk slide ni. Okay, slide ni tak ada apa-apa sangat. Okay, ni pun display, ni tak ada apa. Ni macam saya dah buat tadi dekat programming tadi. Okay, kita tengok checkpoint. Okay, consider the following array. Okay, dah ada jawapan dah eh. State the value of pressure.length. Okay, tadi saya silap eh. Saya buat length.temp, sebenarnya temp.length. Okay. Alright, kalau pressure.length, okay, kan saya pernah cakap tadi, temp.length merujuk kepada nombor 5 di sini, eh, bilangan elemennya 5. Okay. Jadi kalau kita kembali kepada soalan ni, pressure.length, this one, apa ni? Open door lah pula saya punya mouse ni. Okay, tak apalah. Kamu nampak pressure.length ni, dia mesti merujuk nombor 10 di sini. Okay, bermaksud kita ada 10 elemen. The first index of an array pressure. Okay, nama array ni pressure. Jadi first indexnya mestilah kosong last eh. State the highest index of array pressure. Kalau elemennya 10, nombor index yang terakhir dia 9, mesti kurang 1. Okay. Okay, checkpoint kedua. Declare, create and initialize an array name reading. Nama array tu reading. That hold value 3.3, 15.8 and 9.7. Caranya ialah kamu tulis data type dia. Kamu nampak ni nombor-nombor double kan. Jadi kamu tulis double, kemudian tulis empty box. Okay. Tuliskan nama array tersebut, nama array to reading equal. Okay. Ni kamu initialize lah. Okay. Ni cara ni dipanggil declare, create and initialize. Okay, isilah apa elemen dia. Elemen index 0 3.3, elemen index 1 15.8, elemen index kedua 9.7. Kamu pisahkan dengan koma. Okay, kemudian mulakan dengan pembuka curly bracket dan penutup curly bracket, kamu akhiri dia. Dan jangan lupa semicolon. Okay, ini coding untuk declare, create and initialize. Okay, nombor 3, consider the following array, double box price equal to new double box 15. Itu bermaksud nama array ni price, bilangan elemennya, length ni 15. Write a statement to assign the value 5.5 to the last element in the array price.
Okay, kalau length dia 15, last element adalah index 14. Jadi nama array ni price. Okay, price. Dalam box ni kamu letak 14 lah sebab last element. Bukan 15 ya, 14 ya. Equal to 5.5. Bermaksud assign the value 5.5 to that positions. Position last kali. Okay, kamu letak 5.5. Okay, ni senang, kacang. Okay, soalan 2. Write the program segment. Program segment ni kalau kamu jumpa perkataan program segment, dia adalah sebahagian daripada programming. Bermaksud kamu tidak buat programming, full programming. Kamu hanya buat sebahagian daripada programming. Okay? Jadi itu yang dimasukkan dengan program segment. To enter data into the array book price. Nama array ni ialah book price. Okay, apa yang kamu lihat di sini, scanner dia letak nama IN. Okay, input lah tu katanya. Okay, inilah cara untuk buat for. Okay, dia gunakan coding for. Okay, actually benda ni sebaris sekelas, tapi mungkin sebab buku ni tak cukup, dia jadi dua baris. Eh. Okay, lihat for integer dia declarekan index tu class, tak semestinya kamu namakan i, kamu boleh namakan apa sahaja. Okay, kamu boleh namakan j. Okay, untuk gambar ni, untuk slide ni, dia namakan index tu sebagai index, index, index. So nampak tak, index equal to 0 bermaksud, kan saya kata setiap index mesti mula dengan kosong. Index less than book price dot length. Book price dot length tu menunjukkan elemen, bilangan elemen array tersebut, kan? Dipisahkan dengan semicolon. Index equal to index plus one, ataupun kamu boleh tulis index plus plus. Okay, itu menunjukkan increment bagi index. Okay, apa yang kita nak buat dalam for tu? Dalam for tu kita nak menerima data. That's why kamu nampak books price. Okay, tanda box ni di dalamnya index. Dia macam ni lah, macam ni. Temp di dalam box ni i, sebab dia gunakan variable i. Untuk slide ini dia gunakan variable tu index. Jadi di dalam box ni kena tulislah index equal to in.nextDouble. Kalau kamu nampak nextDouble tu bermaksud data tu diterima dari keyboard. Okay, alright. Banyak lagi berapa soalan ni. Okay, checkpoint 2. Consider the following code. Double type, nama array ni type. Okay, elemen dia ada yang berikut depan mata kamu tu. System out.println type 1 is plus type 1. Okay, mana satu type index 1? Okay, jadi apa yang keluar ialah type. Okay, yang warna merah ni type is negative 7.3. Kenapa kita ambil 7.3? Negative 7.3 sebab dia index 1. Kalau type tu kena ambil index 2 lah. Index 2 ialah 14.2. Jadi apa perkataan yang keluar? Type tu is 14.2. Ni soalan kacang kelas eh. Budak darjah 5 pun boleh jawab. Okay, write a program segment to display all element in array type. Okay, ini sekali lagi ni adalah program segment. Okay, kita lihat. For integer i equal to 0, kamu faham? I mesti equal, start dengan 0. Kita boleh namakan i, j, index, kambing, kura-kura semua boleh. Right? Tapi dalam checkpoint tu ni dia namakan i. Okay, bahagian kedua, i is less than type.length. Nampak tak? Saya nampak. Saya selalu cerita. Sekarang kita kena gunakan coding .length semua eh. Okay, type.length bermaksud nama array to type.length. Itu bermaksud bilangan elemen dalam array type tadi. Dan i equal to i plus 1 ataupun i plus plus kamu boleh gunakan. Itu menunjukkan increment di dalam array tersebut. Jadi apa dalam array tu nak buat? Array dalam array tu nak buat ialah display all element. Jadi kalau nak display all element, kita gunakan coding system.out.print type i. Okay, plus
koma, bermaksud dia tak buat print line kelas eh, dia buat print, bermaksud setiap elemen tu disusun akan dicetak secara sebaris, bukan dicetak secara horizontal. Okey. Bukan dicetak secara vertikal. Vertikal bermaksud line by line, bukan. Sebab coding ni ialah coding system.out.print. Okey. Okey, let's say macam ni eh. Okey, type ni 12.2, negative 7.3, 14.2 dengan 11.3 kan. Okey, dia akan cetak secara horizontal. Okey, sebab kita gunakan print. Jadi type I campur koma. Jadi setiap elemen akan disusun satu persatu eh. Okey. Saya pun tak ingat. Okey, 12.2 jadi 7.3. Okey, bila dia cetak macam ni, 12.2 plus koma, nampak tak? Nanti dia akan cetak koma di sini. -7.3. Okey. Okey. 14.2, 11.3. Okey, kenapa? Sebab dia gunakan arahan system.out.print. Jadi dia akan cetak sebaris. Okey. Ini saya panggil cetak secara horizontal. Okey, nampak ada tanda koma. Sebab apa? Sebab mana maksud saya? Okey. Sebab nampak ni, plus koma. Okey. Tetapi kalau dia gunakan print line, let's say dia gunakan print line. Okay, saya gunakan tulisan warna hijau. Kalau dia kata system.out.println, maka dia akan cetak secara vertikal. 12.2, -7.3. So ni tak perlu tanda koma lah. Okay, 14.2, 11.3. Okay, kalau ini saya panggil dia cetak secara vertikal. Okay. Lepas ni kalau saya kata cetak secara horizontal, macam ni lah yang tulisan biru. Kalau saya kata cetak secara vertikal, gunakan tulisan hijau tu lah, secara vertikal. Okay. Jadi untuk tahu dia cetak secara horizontal atau vertikal, lihat arahan dia. Kalau print, dia cetak secara horizontal. Kalau print line, dia akan cetak secara vertikal. Okay. Jadi itu yang kita nak belajar dalam kuliah kita. Nanti kita sambung balik pada hari Rabu. Hari Rabu kita akan sambung balik. Jadi kuliah kita tamat di sini.